uh, membandingkan ustaz-ustaz ataupun ulama-ulama dan juga about ini perpecahan antara umat Islam. Okey, video ni about perpecahan umat Islam ni I pernah upload berapa bulan kemarin ataupun mungkin 2 tahun kemarin, dah agak lama. So today I want to share after ternampak beberapa video di Facebook yang membandingkan beberapa ustaz. Ustaz ni bukan ustaz-ustaz biasa, ustaz yang kita kenal di dalam YouTube, yang biasa kita dengar ceramah mereka di Indonesia, di Malaysia. Jadi di sini video yang I nampak ni, orang mula upload video dan dua ustaz ini diorang akan upload dan membanding-bandingkan. Ustaz ini kata gini, yang ada menjelekkan ustaz ini salah, yang ada kata ustaz ini buat fitnah, dan yang ada kata ustaz ini menuduh dan macam-macam lagi. Jadi ini masalah yang kita alami selama dalam akhir zaman. Jadi maaf ada gangguan. Okey. Jadi ini masalah yang kita sedang masalah ataupun I can say fitnah akhir zaman yang kita hadapi waktu akhir zaman ini. Pertama tentang ulama. Okey, apabila kita panggil ulama, maksud ulama tu, because ada orang masih belum salah faham, belum lagi faham tentang ulama. Jadi bila dia nampak ustaz-ustaz di dalam YouTube, I bukan kata ustaz Facebook yang sok pintar. Ini ustaz-ustaz yang memang bertauliah, yang punya sertifikat, yang belajar di Al-Azhar, ada belajar di luar negara semua. Jadi ustaz-ustaz yang kita kenal ni, apa yang tentang ulama ni, sebenarnya ulama adalah satu kumpulan ustaz yang punya ilmu, ataupun ustaz tu teacher, guru-guru ataupun maulana yang punya ilmu, dan mereka dalam satu grup tu, contoh semua ustaz di Indonesia atau seluruh ustaz di Malaysia atau di Singapura, mereka akan bergabung untuk membuat satu fatwa. Jadi itu kita panggil ulama. Okey, kalau individu, satu orang itu berarti ustaz. Jadi kita jangan salah faham, kita jumpa satu ustaz kita kata oh ini ulama, ini contoh je, jangan salah faham. Ulama Abdul Somad, ini ulama Khalid Basalamah. So mereka ulama tu maksudnya satu grup. Kalau ustaz tu individu. Okey, itu a bit lah tentang ulama. Jadi what happened was, ustaz ni apa yang saya nampak dalam Facebook, dua ustaz ni mereka bandingkan, satu Malaysia, satu Indonesia. Nanti dia bandingkan, ustaz ni salah faham, ustaz ni buat fitnah tentang ustaz ini menyesatkan ustaz ini. Apa yang saya nak sampaikan, kita belum lagi cukup ilmu untuk menghukum atau menghakimi sesiapa ustaz-ustaz. Ustaz-ustaz ini belajar belasan tahun, malah ada yang puluhan tahun, dan sehingga sekarang mereka masih belajar mencari ilmu. Kita yang di Facebook ni sok pintar. Kita mula nak membanding-bandingkan, membezakan, menyalahkan ustaz ini, ustaz itu. Siapa diri kita sebenarnya? Apakah ilmu yang kita ada ni sudah sampai ke tahap ataupun level ustaz-ustaz itu? Jangan kata ustaz di YouTube. Untuk kita membimbing keluarga kita sendiri, belum tentu kita boleh atau belum tentu kita bisa membimbing keluarga kita dengan ilmu yang kita ada. Ilmu kita ni terlalu sedikit. Jadi bila kita nak bandingkan, ini I kasih contoh-contoh, jangan IP statement ni disalahgunakan, disalahgunakan untuk lain. So ni contoh, ada orang kata ustaz Ustaz Idrus salah, dia beri fatwa ataupun dia mengkafirkan. Cara-cara ustaz ini, especially ustaz seperti Ustaz Idrus Basalamah, apabila mereka memberi ceramah,
mereka tidak mengikut nafsu ataupun akal mereka. Di depan mereka selalu ada buku-buku hadis dan mereka akan membaca apa yang tertulis di dalam buku hadis itu. Jadi kita jangan apabila kita nampak ustaz tu jelaskan sesuatu, kita terus menyalahkan ustaz tu, mengkafirkan orang. Ini adalah salah satu punca perpecahan antara umat Islam. Seperti yang Rasulullah pernah bersabda bahawa Islam akan berpecah daripada 73 bahagian dan 72 dapat diterima. 72 tidak akan diterima, hanya satu yang diterima. Jadi apabila kita memecah belahkan, kita mengatakan ustaz ini salah, ustaz itu betul, dan kita nak katakan aku daripada UN atau NU, NU, ya aku dari NU, yang dia daripada Salafi, yang dia, sebenarnya apa yang kita lakukan ini, kita telah memecah belahkan antara kita. Jadi ini kelemahan orang-orang Islam yang sehingga sekarang akhir zaman ni kita boleh nampak kita sendiri termasuk golongan yang memecah belahkan Islam. Kita buat kelompok kita sendiri, kita join satu grup ini, kita kata okey aku orang NU. UN atau NU lah. Kalau Indonesia NU. Aku Salafi. Aku sebenarnya kita tidak perlu memasukkan diri kita dalam satu kelompok dan kita merasa diri kita ataupun kelompok kita ni yang paling benar. Walaupun semua claim aku mengikut sunnah dan Al-Quran. Lagi satu grup pun kata aku mengikut sunnah dan Al-Quran. Tapi apabila mereka claim seperti itu, apa yang mereka lakukan itu dah banyak juga yang dah melanggahi sunnah ataupun apa yang Rasulullah pesan, seperti memecah belahkan antara umat dan sebagainya. Jadi kalau kita kata kita cintakan Rasulullah, kita tidak mengikut jejak adab dan akhlak Rasulullah, tapi kita selalu bila bangsa kafir menjelekkan Islam atau menginsult Rasulullah, kita jadi marah, jadi kita take action. Tapi kita sendiri tidak memperbaiki akhlak dan adab kita, sehingga orang-orang yang bukan muslim ni benci pada Islam. Jadi musuh Islam yang pertama adalah orang muslim sendiri kerana adab dan akhlak. Apabila kita lihat berapa banyak orang yang menegur kita punya kesalahan, kita tidak mahu menerima kesalahan kita, malah kita mencari pembenaran dan menyalahkan orang lain atau mencari salah orang lain. Jadi ini something that very very important untuk kita perbaiki. Because sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi, orang-orang Arab percaya pada Rasulullah kerana akhlak dan adab dia, kerana amanah dia, sehingga orang kafir pun percaya pada memberi dia title orang yang boleh dipercayai. Jadi di manakah sifat-sifat Rasulullah yang kita ikut, sedangkan kita selalu kata kita cinta Rasulullah? Tidak cukup pada kita hanya selawat-selawat, tapi kita tidak mengikut adab dan akhlak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunjuk kita untuk kita sebagai satu cara untuk kita menjalani hidup kita. Jadi apabila kita dah masukkan kita punya diri dalam satu grup, aku NU, aku orang Salafi, aku ini apa-apalah, itu kita dah memecah belahkan Islam. Kita orang-orang ini merasa diri dia tu sebenarnya ada riak dan kesombongan, kerana mereka merasa diri mereka tu benar, ajaran yang mereka ikut tu benar, yang orang lain semua salah. Jadi sebab itu mereka namakan aku daripada grup ini, engkau daripada grup itu, kita tak sama. So kalau kita benar-benar mengikut, kalau kita benar-benar ingin selamat dunia akhirat, kita harus ikut exactly apa yang ada dalam hadis, iaitu sunnah Rasulullah, dan juga dalam Al-Quran. Tidak ada lebih, tidak ada kurang. Baru kita boleh claim yang kita umat Rasulullah. Bukan umat Rasulullah tu bukan NU, bukan salaf, bukan, tak ada tu semua. So Rasulullah ataupun nanti di akhirat Allah pun tidak akan tanya kita
Apakah engkau daripada NU, apakah engkau daripada Salaf, apakah engkau daripada kelompok ini, kelompok ini. Allah tidak akan persoalkan tentang itu. Jadi we have to berhati-hati dengan fitnah akhir zaman ini, kerana syaitan akan terus menggoda kita selagi kita ingin menambahkan ilmu kita. Selagi itulah syaitan akan merosakkan kita dengan cara-cara yang sangat halus. So hingga ke tahap riba, banyak ulama memberi fatwa dan menghalalkan riba, memperbolehkan riba dengan alasan-alasan daripada daripada Imam Sa'd dan berbagai lagi. Dia ambil hadis daripada satu ulama yang memberi fatwa, kalau kita beli barang bayar cicilan dan sudah disetujui berapa lama kita bayar dan berapa cicilan dia, kalau kita dah setujui maka dibolehkan, menjadi halal. Dia ambil cerita daripada sejarah para sahabat. Salah satu sahabat membeli budak, membeli hamba sahaya, tapi dia tak cukup duit. Jadi dia membeli hamba sahaya dengan bayaran cicilan selama berapa tahun. Jadi daripada hadis itu, mereka memberi fatwa bahawa kita boleh membeli motor atau kereta atau rumah dengan bayar cicilan. Tapi kita harus faham, setiap hadis, setiap cerita tu ada konteks-konteks sebelum dan selepasnya. Jadi kita harus faham cara yang mereka lakukan itu, bayar cicilan seperti apa. Adakah itu sama dengan bayar cicilan yang kita lakukan dengan bank hari ini ataupun beza. Jadi di sini kita harus faham di mana letak halalnya dan di mana letak haramnya. Okey. First kita nak kena faham jual beli. Jual beli bermakna apabila kita jual barang tu, bila aku jual barang ni to you. Okey. Bila kita dah ambil akad, bermakna barang tu bukan milik aku lagi, dah jadi milik pembeli. Ini aku kasih contoh. Aku jual satu jam tangan. Aku jual satu jam tangan. Apabila akad itu dia membayar aku dan dia setuju, aku pun setuju menjual, dah jadi hak milik dia. Okey, itu baru akad itu dah jelas dan sudah pindah, pemiliknya sudah berpindah. Okey. Jadi dalam soal bayar cicilan yang ada interest ni semua yang mereka halalkan, ada perkara yang mengharamkan. Okey, haram dia apabila penjualan tu atas nama milik belum lagi tertukar. Itu belum lagi jadi milik. Jadi kalau contoh I jual satu laptop harga 2 juta. Jadi pembeli hanya mau bayar cicilan 500,000 per bulan. Jadi 4 kali bayar. Jadi kita buat perjanjian, okey, harga 2 juta, setiap bulan bayar 500,000 selama 4 bulan. Okey. Apabila aku serahkan this laptop kepada pembeli dan pembeli dah setuju, maka itu adalah halal. Halal untuk jual beli itu. Even if aku jual 2 juta setengah atau 3 juta, sudah jadi halal. Tapi di manakah letak haramnya? Okey, haram dia terletak apabila barang itu belum lagi jadi pembeli. Contoh, dia dah beli laptop harga sekian, 2 juta. So setelah 2 bulan dia bayar dah 1 juta. Bulan ketiga, bulan keempat, bulan kelima, bulan keenam, bulan ketujuh dia tak bayar. So aku tidak punya hak untuk meminta balik atau menarik balik laptop itu. Kerana itu dah jadi milik pembeli. Apa yang aku boleh lakukan hanya mengingatkan dia untuk menjelaskan hutang. Aku juga tidak boleh menambahkan interest. Jika dia bayar lambat, harus ada penalti bayar lambat dan sebagainya. Itu semua menjadi riba. Jadi selagi pembeli itu tak bayar, itu tetap jadi milik dia, cuma dia berhutang sama kita dan dia harus jelaskan seperti apa yang kita dah janjikan 4 bulan. Jadi dia lambat, mungkin dia ada masalah. Kita boleh meminta dan mengingatkan dia kerana perjanjian itu. Tapi kita tidak boleh mengambil balik. Kalau kita ingin mengambil balik hak itu, kita harus pulangkan wang 1 juta yang dia sudah bayar pada kita. Okey. Apa yang terjadi dengan bank-bank syariah ini, mereka membeli kita ambil motorcycle.
pembeli ingin membeli motosikal harga 50 juta. Okey, contoh. So, I sebagai bank, I beli 50 juta dan I jual dengan pembeli dengan harga 80 juta. Pembeli setuju untuk membayar 80 juta dalam masa, okay, just say dalam masa 3 tahun. Apabila pembeli lambat bayar atau tidak bayar beberapa bulan, sebagai bank, kita cuma boleh memperingatkan untuk dia bayar. Tapi kita tidak boleh mengenakan any charge seperti pembayaran lambat, denda ini, interest makin naik. Kita tidak boleh buat seperti itu kerana itu adalah riba. Dan kita juga tidak boleh tarik balik motor itu kerana itu dah jadi milik pembeli dan akad dia sudah jelas bahawa pembeli itu sudah membeli daripada kita, cuma dia berhutang dengan kita. Jadi jika bank syariah, if you want to buy motor, kereta, mobil, rumah, kalau akad dia, jadi you all mesti jelas, you mesti tanya bank, apakah jika aku tidak bayar di 3 bulan atau sekian lama, apakah benda ini akan ditarik balik, ataupun jika ditarik balik, apakah wang aku akan dikembalikan, atau membuat seperti bayar sewa. Aku cuma sewa satu hari, letaklah satu hari 50,000. Jadi berapa yang aku pakai itu yang harus dipotong atau ditarik balik. Jadi dari situ kita boleh tahu apakah ini riba atau tidak. So berhati-hati Ada I bukan profesional, I bukan ulama, I bukan ustaz, tapi berhati-hati. Okay, kalau kita nampak satu fatwa menghalalkan riba, kita harus hati-hati dan kita jangan hanya ambil daripada satu penjelasan daripada satu ustaz. Kita harus ambil penjelasan daripada semua ustaz. Kalau kita masih ada keraguan, kita tinggalkan kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah berpesan, apabila kita ada keraguan maka tinggalkan. Jangan kita masih ragu-ragu nak cari tahu ini itu, nanti kita sendiri jadi was-was dan itu permainan syaitan. Okay, I guess that's all I want to share. Lagi satu tentang riba, beli rumah, beli kereta ni semua kita jangan cari pembenaran dan jangan kata aku beli motor ni kerana kebutuhan, kerana dalam keadaan darurat ini tidak dapat dielakkan, kerana aku mau gunakan motor ni untuk cari rezeki, untuk ke masjid. Kita jangan cari pembenaran. Kita masih ada option. Either kita sewa motor selagi kita belum mampu beli, kita sewa sampai kita mati, kita boleh sewa rumah sampai kita mati, atau kita cari pembenaran dan akhirnya kehidupan kita ada riba dan kita harus menjawab apabila kita bertemu Allah nanti. So I guess that's all. I want to do some of my work. Semoga ini menjadi manfaat dan jika ada salah dan silap, minta maaf. Sesungguhnya segala sesuatu tu dengan izin Allah. Yang baik tu terjadi dengan izin Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.